Nah, Imam Syafi'i tuan-tuan, sekarang saya ajak tuan-tuan untuk faham kaedah memahami Al-Quran dan Sunnah mengikut Imam Syafi'i. Sebab rujukan kita dalam akidah Quran dan Sunnah. Okey, justru kita kena faham bagaimana Imam Syafi'i berinteraksi dengan Quran dan Sunnah, kalimat-kalimat atau ayat-ayat dalam Al-Quran dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk tuan-tuan faham perkara ini, tuan-tuan kena baca kitab Ar-Risalah Imam Syafi'i. Alhamdulillah saya baca kitab Risalah ini beberapa kali, tapi taklah sampai macam Imam Al-Muzani baca sampai 500 kali. Setiap kali dia baca dapat faedah baru, taklah. Saya satu kali pun dah entahlah faham kata faham. Nah, ada yang dibawakan ucapan penting Imam Syafi'i dalam kitab Risalah. Beliau mengatakan wal Qur'anu ala zahirihi hatta ta'tiya dilalatun minhu au min sunnah au ijma' bi annahu ala batin duna zahir. Ini penting tuan-tuan. Kata Imam Syafi'i, asas kita berinteraksi dengan Quran dan Sunnah juga adalah kita kena tetapkan makna zahir dia, makna literal dia. Hatta, akan tetapi bukan all the way macam tu, sampai kita jumpa dalil daripada Al-Quran atau Sunnah atau ijma' yang menunjukkan bahawa makna zahir tersebut tidak dikehendaki, sebaliknya makna batin yang dikehendaki. Oh, penting tuan-tuan, betul tak? Ini adalah prinsip Imam Syafi'i yang sangat penting. Kalau kita baca ayat suci Al-Quran, Allah kata aqimus solah, dirikanlah solat. Maksud solat itulah solat yang kita buat. Sebab ada setengah aliran sesat ni tuan-tuan, bukan di sini, Negeri Sembilan tak ada, tapi di negeri saya, di Indonesia, yang dia katakan bahawa solat sebenarnya bukan yang kita buat 5 waktu tu dengan rukuk, sujud dan lain-lain. Solat tu sekedar ingat Allah saja. Jadi masuk waktu zuhur kita ingat Allah, okey dah solat dah. Maknanya dia menafsirkan makna tersebut, ya kan, keluar dari makna zahir dia kepada makna batin. Ini yang tak dibenarkan. Ini tafsiran batini macam ni adalah di reject oleh para ulama kita. Sebab dia bertentangan dengan prinsip asas dalam berinteraksi dengan Quran yang Sunnah adalah kita mesti menetapkan makna zahir dia. Melainkan, akan tetapi kalau ada dalil-dalil yang menunjukkan bahawa yang dikehendaki bukan makna zahir, kita boleh beralih kepada makna yang lain. Dan Imam Syafi'i dalam kitab Risalah juga tuan-tuan berbincang berkenaan dengan pentingnya kita menguasai bahasa Arab. Dan beliau mengatakan lisanul Arab awsa'ul alsinati madhaban wala na'lamu man yuhituhu ghairu nabi. Dia katakan bahasa Arab adalah bahasa yang paling luas mazhabnya. Mazhab ni tuan-tuan adalah bentuk-bentuk dia. Ada dia tak selalu literal saja, tak semua hakikat. Kadang ada dalam bentuk kinayah, dalam kadang majaz, dalam bentuk mujmal, muqayyad dan lain sebagainya. Imam Syafi'i jelaskan pertama kali dalam Risalah. Nah, justru beliau mengatakan fa inna ma khataballahu bi kitabihil arab bilisaniha ala ma ta'rifu min ma'aniha wa kana mimma ta'rifu min ma'aniha ittisa'u lisaniha. Imam Syafi'i katakan Allah turunkan Al-Quran kepada orang Arab, dan orang Arab faham ucapan firman Allah Subhanahu wa taala mengikut bahasa mereka, dan mereka pun tahu bahawa dalam bahasa Arab mereka ni bahasa tersebut sangat luas. Bahasa Arab, tuan-tuan nak sebut singa pun ada 50 kata lebih. Nak sebut pedang pun mungkin ada 100 patah kata, 100 mufradat lebih. Belum lagi nak sampaikan satu perkara, ada cara yang sangat halus yang digunakan oleh orang Arab yang hari ini kita kenali dalam ilmu balaghah. Imam Syafi'i tak sebut balaghah sebab masa itu belum lahir lagi ilmu tersebut. Imam Syafi'i tak sebut majaz sebab pada masa itu belum lagi ada perbincangan yang komprehensif berkenaan dengan majaz. Tapi Imam Syafi'i sebut ittisa', tawassu'. Tawassu' maknanya adalah luasnya bahasa Arab tu. Ini konsep yang penting dalam Imam Syafi'i. Dan beliau mengatakan dalam bahasa Arab ni kadang ucapan disebut zahir, selepas disebutkan macam ni maknanya macam tu. Disebut A maksudnya A. Tapi kadang
disebut A maksudnya B. Ini termasuk dalam bahasa Arab. Kadang disebut am tapi maksudnya khusus, kadang disebut khusus maksudnya am. Ini tuan-tuan kena kuasai ilmu bahasa Arab secara mendalam. Bahkan Imam Syafi'i dalam kitab Risalah mengatakan wa ala kulli muslim an yata'allama min lisanil Arab ma balaghahu jahduh. Setiap muslim wajib belajar bahasa Arab semampu dia. Jadi wajib. Tuan-tuan yang bermazhab Syafi'i wajib belajar bahasa Arab. Paling kurang pun kata Imam Syafi'i kita belajar bahasa Arab untuk faham apa yang kita baca dalam solat. Paling kurang. Semakin tinggi kita menguasai bahasa Arab, semakin tinggi penguasaan kita berkenaan dengan Quran dan Sunnah. Justru basic dalam Quran dan Sunnah tuan-tuan belajar bahasa Arab. Dan bahasa Arab bukan sekedar kita cakap, menulis dan sebagainya. Tapi bahasa Arab ada mazahib dia, ada ilmu-ilmu dia kan. Ilmu balaghah, badi', bayan, ma'ani dan sebagainya tuan-tuan kena kuasai. Saya ingat dulu belajar hadis di Syria dengan Syekh Riyad Al-Khiraqi, Allah yarhamu. Beliau katakan saya tak akan ijazahkan kepada murid saya melainkan dia kuasai ilmu hadis plus balaghah, nahwu, ma'ani, bayan dan ilmu-ilmu lain. Sebab kalau tak begitu awak boleh salah faham nanti. Penting. Nah, Imam Syafi'i mengatakan termasuk dalam bahasa Arab wa zahiran yu'rafu fi siyaqihi annahu yuradu bihi ghairu zahirihi. Kadang ada satu ucapan dalam bahasa Arab ni tuan-tuan, maksud kalimat dia macam ni tapi maksudnya bukan macam tu. Dan kita faham mengikut siyak dia, kata Imam Syafi'i. Pentingnya untuk siyak. Kita kalau kita sebut tangan kanan awak mana? Kita kan ini tangan kanan saya. Bantulah orang yang memerlukan dengan mengulurkan tangan anda. Siap menunjukkan bukan sekedar ulur tangan kan. Bantu orang yang memerlukan dengan mengulurkan tangan, tak mungkin. Cuma sekedar ulur saja, Ustaz, ulur tangan. Itu bukan membantu, tuan-tuan. Betul tak? Nah, siyak yang akan menunjukkan pada kita makna dia seperti apa. Imam Syafi'i telah sebutkan dalam kitab Risalah. Nah, justru saya berpandangan Imam Syafi'i bukan literalis. Imam Syafi'i bukan orang yang baca lafaz, tafsirkan lafaz mengikut literal dia. Tak. Imam Syafi'i sebaliknya menafsirkan sesuatu mengikut siyak dia dengan kefahaman yang tinggi beliau dalam bahasa Arab. Sebagai contoh, tuan-tuan boleh baca Imam Syafi'i mengatakan berbincang berkenaan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ja'alnal qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaihi." Ayat ini bincang berkenaan dengan tahwil kiblat. Allah Subhanahu wa taala pindahkan kiblat dari satu tempat ke tempat yang lain. Tujuannya apa? Kata Allah Subhanahu wa taala, "Illa lina'lama may yattabi'ur rasul", agar kami ketahui siapa yang betul-betul ikut Nabi, siapa yang membelot perintah Nabi. Kalau kita ambil secara zahir dia, maknanya perintah tahwil kiblat, pindah kiblat ini adalah ujian agar Allah tahu siapa yang taat, siapa yang maksiat. Betul tak? Soalan, ini bermakna Allah tak tahu ke sebelum buat perkara ni? Secara zahir, ya. Sebelum Allah buat ujian ni, Allah tak tahu siapa yang mukmin, siapa yang tak mukmin. Macam itukah pandangan yang betul? Macam itukah maksud sebenar ayat tersebut? Kalau tuan-tuan literalis, tuan-tuan akan faham macam tu. Tapi Imam Syafi'i katakan maknanya bukan macam tu. Makna illa lina'lama an qad alimtum. Maksud agar kami tahu siapa yang taat dan siapa yang maksiat, maksudnya bukan kami tapi kamu. Jadi seolah-olah Allah mengatakan, saya buat ujian ni agar awak nampak sendiri ya kaum mukminin, siapa yang ikut Nabi betul-betul dan siapa yang tak ikut Nabi. Bukan Allah, tapi awak, biar awak sendiri tahu perkara itu. Imam Syafi'i katakan an qad alimtum. Lalu beliau mengatakan wa ilmullahi kana qabla tiba'ihim wa ba'dahu sawa. Sebab ilmu Allah sama sebelum Allah buat ujian ataupun selepas Allah buat ujian, ilmu Allah sama. Allah sejak dulu lagi tahu.
Secara azali lagi Allah tahu perkara ni, betul tak? Nah, tuan-tuan, dalam perkara ni, dalam ucapan Imam Syafi'i, kalau kita analisis, Imam Syafi'i memalingkan perkataan lina'lama dari makna zahir kepada makna jauh. Makna zahirnya adalah agar kami tahu, agar Allah tahu siapa yang ikut Nabi, siapa yang tak, betul tak? Tapi yang dimaksud bukan tu, kata Imam Syafi'i, yang dimaksud adalah agar kamu tahu siapa yang ikut Nabi, siapa yang tak ikut Nabi. Perkara ni banyak berlaku dalam ayat suci Al-Quran, tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala sering menisbahkan satu perbuatan kepada Allah, tapi yang dimaksudkan adalah makhluknya. Contoh, firman Allah Subhanahu wa taala, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Ayat ini berbincang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau tengah dibacakan Quran oleh Jibril, awak jangan segera nak follow. Sebab Nabi suka waktu Jibril bacakan, Nabi terus cepat-cepat nak baca ayat tu, takut lupa. Kata Allah, jangan bimbang. Kami yang akan jamin awak akan hafal. Awak dengar saja. Fa iza qara'nahu, kalau kami bacakan kepada awak, tengok, kami bacakan, qara'nahu. Apabila kami bacakan kepada awak, fattabi' qur'anah, ikuti bacaan tersebut. Soalan, tuan-tuan, Allah sebut kami bacakan, Allah yang bacakan direct kepada Nabi atau Jibril yang bacakan? Jibril kan? Perbuatan ni perbuatan Jibril, tapi dinisbahkan kepada Allah, nahnu. Kenapa? Ini biasa dalam bahasa Arab. Setiap perbuatan akan dinisbahkan kepada yang suruh, walaupun yang buat adalah orang lain. Sebagai contoh sekarang, Jokowi di Indonesia kan. Sebab saya di Indonesia sekarang 17 Ogos ini, tuan-tuan, adalah hari kemerdekaan Indonesia. Dan mereka dan hari ini Indonesia merayakan hari kemerdekaan di ibu kota yang baru. Nama dia IKN. Kalau saya tanya, siapa yang bina IKN? Kita akan cakap Jokowi yang membina IKN. Jokowi yang bangun bangunan itu kah? Tak. Yang bangun orang lain, yang bina orang lain, tapi dinisbahkan kepada Jokowi sebab dia yang suruh, betul tak? Dia yang perintahkan perkara itu. Dan ini perkara sahih fil lughah, tak ada masalah dalam perkara ini. Termasuk apabila Imam Syafi'i mengatakan illa lina'lama, kami yang ketahui, agar kami ketahui, maksudnya kamu ketahui, orang mukmin. Dalam ayat Quran juga, in tansurullaha yansurkum, kalau engkau membela Allah, Allah akan bela kamu. Kita bukan bela Allah, bela wali Allah, kaum mukminin. Kalau awak bela umat Islam, yaitu baginda Nabi dan kaum mukminin, Allah akan bela awak, betul tak? Nah, ini perkara yang biasa dalam lughah, dan dia perkara yang benar, dan tidak ada kesalahan, permasalahan dalam bahasa Arab. Nah, tuan-tuan, memalingkan perkara zahir. Soalan kita adalah, kenapa Imam Syafi'i mesti menafsirkan lina'lama kepada alimtum? Sebab beliau melihat kalau kita ambil makna zahir, kita bertentangan dengan prinsip kita yang mengatakan Allah Maha Tahu. Dia katakan wa ilmullahi qabla tiba'ihi wa ba'dahu sawa. Tadi kita katakan kena tetapkan makna zahir, ya, tapi kalau ada dalil yang boleh memalingkan makna tersebut kepada makna lain, boleh tak? Imam Syafi'i katakan boleh. Dan ini beliau laksanakan dalam perkara ini. Tuan-tuan, apa yang dilakukan oleh Imam Syafi'i ini, memalingkan makna daripada makna zahir kepada makna yang lain, pada masa berikutnya kita sebut sebagai takwil. Takwil sebenarnya adalah kita tafsirkan makna satu kalimat dalam ayat Al-Quran dari makna aslinya kepada makna lain karena ada dalil dan karena ada siyak. Takwil tak ada kena mengena sama sekali dengan prinsip dahulukan akal daripada wahyu, tak ada. Takwil tak ada kena mengena sama sekali dengan Aristoteles, tak ada. Takwil juga bukan tak ada kena mengena dengan maknanya awak ni telah meninggalkan makna Al-Quran, tak ada. Kita ikut follow makna Al-Quran dengan pendekatan dan metodologi yang telah ditetapkan oleh para ulama mengikut
analisis siyak dan juga dalil-dalil lain yang berkaitan dengan penafsiran tersebut. Justru bagi saya ini adalah asas kenapa ulama Syafi'iyah pada masa berikutnya mereka menerima takwil, sebab mereka lihat dia tak bertentangan dengan apa yang dibuat oleh Imam Asy-Syafi'i. Contoh yang kedua, Imam Syafi'i berbincang berkenaan ayat suci Al-Quran, wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah lah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan makhluk kemudian menghidupkannya semula, dan itu adalah lebih mudah baginya. Wa huwa ahwanu alaih maknanya adalah Allah menciptakan makhluk dari maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala menghidupkan makhluk yang sudah mati itu lebih mudah berbanding Allah ciptakan makhluk daripada zero, tak ada contoh sama sekali. Betul tak? Ayat Al-Quran mengatakan wa huwa ahwanu alaih, perkara itu lebih mudah baginya. Kalau kita ambil makna literal, seolah-olah kita mengatakan kalau ada perkara yang mudah, lebih mudah bagi Allah, maknanya yang satu lagi lebih susah. Kalau ada satu dua perkara tuan-tuan, satu senang, satu ni dikatakan lebih senang daripada yang kedua, A lebih senang daripada yang B. Maksudnya apa? B lebih susah daripada A, betul tak? Kalau kita ambil makna macam ni, bermakna Allah subhanahu wa ta'ala ada perkara yang susah bagi Allah, which perkara itu tak betul, sebab kuasa Allah tak terhingga tuan-tuan. Tak ada satu perkara yang lebih mudah dan lebih susah bagi Allah Subhanahu wa taala. Semua senang belaka bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita faham ayat Quran mengikut literal, kita akan jatuh kepada kesalahfahaman. Justru Imam Syafi'i katakan jangan faham macam tu. Beliau mengatakan wa huwa ahwanu alaih, maknanya fil ibrati indakum. Dia lebih mudah bagi Allah dalam pemikiran awak. Kalau awak tengah berfikir, tafakkur, menghidupkan orang yang sudah mati lebih senang daripada menciptakan perkara daripada zero. Kalau kita buat sesuatu tak ada misal sama sekali, susah tak? Susah. Ataukah lebih senang? Ataukah kita berbandingkan dengan ini dulu orang pernah buat, saya tinggal ikut saja. Mana lebih senang? Yang ikut lebih senang, betul tak? Itu dalam pemikiran awak, tapi hakikatnya bagi Allah semua senang, semua senang, tak ada yang susah. Nah, ini Imam Syafi'i katakan, fahuwa ahwanu alaihi fahuwa innama huwa ahwanu alaihi fil ibrati indakum laisa anna syai'an ya'zumu 'ala Allahi azza wa jal. Bukan maknanya ada sesuatu yang susah bagi Allah, tak. Sekali lagi tuan-tuan, ini adalah satu kaedah pentafsiran Imam Syafi'i yang sangat penting. Dan kemudian Imam Asy'ari ambil perkara ni, ulama Syafi'iyah tengok selarilah dengan manhaj Imam Syafi'i, mereka follow perkara itu. Nah, kalau kita beralih kepada Imam Asy'ari dalam buku Al-Luma', beliau mengatakan macam tu juga, macam sebiji macam Imam Syafi'i kata. Beliau mengatakan wala yajuzu an yu'dala bil kalami anil haqiqah ilal majaz bi ghairi hujjah wala dilalah. Kata Imam Asy'ari, tak boleh kita palingkan makna dari hakikat ke majaz melainkan dengan hujah dan dalil. Jangan ingat tuan-tuan, Asy'ari itu, mazhab Asy'ari adalah sikit-sikit takwil, sikit-sikit tafsir, sikit-sikit majaz. Tak. Mazhab Asy'ari adalah dia analisis kalimat mengikut konteks dan dalil dan hujah. Kalau boleh kita terima mengikut makna zahir, ambil. Itu sebabnya dalam perbincangan berkenaan dengan hari akhirat, adanya sirat, adanya timbangan amalan, adanya apalagi azab kubur dan lain sebagainya, tak ada perintah untuk takwil. Kenapa? Kita boleh ambil makna zahir, ambil. Tapi dalam perbincangan berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala yang telah ditetapkan dalam Al-Quran, laisa kamitslihi syai', ada ayat-ayat Quran yang seolah-olah menyerupakan Tuhan dengan makhluk, baru kita perlukan takwil. Sebab ada dalil, ada hujah. Macam Imam Syafi'i tadi, kalau you ambil secara detail, secara literal, akan membawa kepada kesalahfahaman. Nah, justru para ulama sekali lagi tengok perkara ni, saya tengok keserasian antara
dua mazhab tersebut.